Assalamualaikum korang, welcome back to my channel. Okay, so seperti mana yang dijanjikan, dah ramai dah yang saya tunggu-tunggu, yang ramai komen kat gambar je bila. Okay, so sekarang ni saya akan buat video casing phone collection daripada Shopee. Tapi, okay, so total casing phone yang saya ada ialah 12. 10 daripada casing phone ni je daripada Shopee and 2 daripada casing phone ni je tu saya beli dekat kedai yang macam dekat Anyon, selalukan ada kedai yang macam pondok-pondok kecil je beli kat situ. Tapi dia rasa macam kualiti dia sama je macam kat Shopee. So macam korang tahu, je pakai iPhone 11. Siapa yang pakai iPhone memang senang sangat nak cari kat Shopee. Itu kelebihan iPhone user sebab casing phone yang cute-cute bersepak. And for Samsung, dia macam susah sikit nak cari. Oppo pun sama, tak tahu kenapa. Okay, so first casing phone ni je, je akan tunjuk kat korang yang jenis macam ni. Ija akan letak link kat bawah tau. Ija beli ni kat mana sebab dia tak ingat harga apa semua. Okay, so ni first casing phone yang Ija beli. Yang ni yang Ija beli dekat Anyon tu, yang kat kedai kecil-kecil tu. Dalam dia kain and then luar dia rasa lah getah. Dia memang casing phone macam ni, dia memang takkan kotor. Korang conteng, korang boleh padam balik. Memang dia takkan kotor. Itu yang best. So siapa yang suka colour pastel macam ni je, kalau korang beli, korang tak perlu risau kotor apa semua pun. Okay, so yang ni je beli harga dia 60 lebih ke 80 lebih macam tu dekat Anyon. Tapi dia punya kualiti saing-saing macam kat Shopee je. Cuma kat Shopee punya dia tak sekeset ni lah. Dia macam agak licin sikit. Tapi ada USP kan, harga pun RM4, RM6 macam tu je. So yang ni je tak boleh letak link. Tapi je akan letak link yang ni. Okay, so yang ni je beli kat Shopee. Je beli daripada kedai yang sama. Sebab best. Dia punya material best. Dia punya luar ni tak terlalu licin. Tak kotor. Colour dia pun semua comel-comel. Tapi yang membuatkan dia beza ialah yang ni dia ada bawah ni tau. Dia sama macam ni. Dia ada yang kat bawah. Tapi korang jangan risau. Dalam dia still ada kain. Okay, so yang ni dua, bawah dia tak ada yang kat situ. Dia tak ada cover. Tapi kalau macam Dija lagi suka yang tak ada cover. Lagi selesa bila Dija pegang sebab tangan dia kecil. So Dija akan pegang phone Dija macam ni tau. Tengok eh, bila pakai. Dija akan pegang phone Dija macam ni. So bila jari Dija kat bawah, bila ada benda macam ni, jari Dija macam melecek. Sebab ni kan getah kan. Tak tahu macam mana, tapi jari Dija akan melecek. Ini kalau pakai, ni kalau maroon. Ni colour pink. Tapi okey lah, je puas hati lah dengan yang ni. Yang ni semua je puas hati. So kalau korang nak, korang boleh beli kat Shopee. Sebab ramai tanya Dija, Dija beli dia punya belakang ni tak licin ke? Mula-mula je Dija akui benda ni licin. Tapi bila lama-lama je dah pakai, dia dah tak licin dah. Tak tahu kenapa. Dia tak tahu dari mana datang logiknya. Tapi betul lah apa dia cakap. Mula-mula je licin, lama-lama dah okey. Ni semua korang boleh beli kat Shopee. Okay, so next kita go through dekat cover phone yang jenis yang macam transparent. Okay, so Ija ada banyak tau cover phone yang jenis macam transparent tu. Tapi ada yang Ija suka, ada yang Ija suka gila. Ija suka gila yang Ija selalu pakai. Ada yang Ija pakai sekali lepas tu tak pakai dah. Ada yang Ija rasa macam alamak katutnya casing ni. Okay, so first yang ni. Yang ni dia comel tau. Dia suka. Dia punya belakang ni tak terlalu nipis. Dia macam bukan typical cover phone yang selalu lah. So dia punya belakang ni agak tebal. Nampak tu? Comel kan? Cute je. So ni depan dia, bawah dia. Yang bawah dia untuk yang tempat lubang earphone yang charger tu dia ada penutup. Tu nampak tu? So korang boleh tutup macam tu. Kalau korang nak guna, korang just buka dia masukkan lah korang punya tu. Dija akan letak link dekat description box bawah tau. Korang jangan komen tanya. Korang tekan dekat description box bawah tu. Dia ada macam arrow tu. Korang tekan je semua link keluar. Korang tekan je mana yang korang nak. Okay, so yang ni Ija beli dekat mana eh. Dekat mall mana tau Ija beli. Dia transparent biasa je. Nampak tu. So kalau macam ni, dia punya tepi ni ada macam bucu tu. So kalau jatuh tepi macam tak ada hal sangat lah. Yang ni Ija beli RM10 je. So sama je lah. Macam sayang-sayang Shopee je. Tapi benda ni kat Shopee lagi murah. So korang cari je yang transparent cover. Memang akan keluar punya macam ni. Next, yang paling Ija suka. Casing phone Tom and Jerry ni. Tom. Nampak tu? Dia punya casing phone ni different tau. Dia punya tepi ni lagi tebal daripada casing phone yang lain-lain. Korang tengok eh. Yang ni kan, tepi dia kosong kan. Yang ni tepi dia macam ada apa yang bonggol-bonggol macam ni. So dia bila pegang tu dia besar sikit lah. Dia macam ada ruang tepi ni. Macam mana je nak tunjuk kat korang ni. Ha, nampak tu dia punya tepi ni tebal kan. Korang nampak tak beza dia? Tebal. Okay, yakinlah tebal. So dia corak dia Tom tengah cucuk apple. Cute gila weh.
Tom tu geram aku tengok. Dia suka gila pakai yang ni. Kalau Aijah macam almost everyday lah Aijah pakai yang ni. Kadang tu Aijah tukar colour kuning. Kadang tu Aijah tukar balik yang ni. Kadang Aijah pakai yang carrot. Okay, so ni pun favourite Aijah juga. Tapi yang ni dia jenis yang nipis. Dia punya tepi tak macam ni. Yang ni je satu macam ni. Yang lain semua tak. Padahal Aijah beli kat kedai yang sama je. Okay, so yang ni dia nipis. So ni kalau korang tak keluar pergi mana-mana, Aijah rasa boleh lah pakai kan. Sebab ni kalau Aijah rasa macam dia ibarat korang tak pakai cover phone. Bila jatuh memang confirm crack punya lah kalau je teruk kan. Sebab dia sangat-sangat nipis, macam tak ada protection untuk phone korang. Cuma elak daripada calar je lah. Tapi kalau pecah tu je rasa boleh jadi. Sebab kita pakai cover phone murah kan. Even pakai cover phone mahal pun belum tentu lagi phone korang tu tak pecah. So yang ni dia corak carrot. Ija sebenarnya nak beli macam ni, tapi dia bukan transparent tau, dia colour putih. Background dia ni colour putih pasal dia carrot. Tapi masalahnya, masa Ija beli tu, dia tak hantar kat Ija. Ija beli 4 cover, tapi dia hantar 2 cover je. So, tak dapat. So, yang ni Ija jumpa dia kat kedai lain. So, Ija beli yang ni. Okay, so next cover phone ni, dia material dia sama sahaja. Macam yang carrot tu semua sama. Nampak tu dia tulis what a day. So kalau dia tak ada mood dia pakai ni. Yang ni dia cute-cute je. Dia jenis nipis juga. Cuma corak dia je lain. So what a day. Nampak tu nipis je. Sebab Ija kan macam jarang sikit keluar rumah. Kalau keluar pun je pergi mall. So macam Ija tak banyak pegang phone sangat tau. So risiko untuk phone dia jatuh tu macam kurang. So tu sebablah Ija boleh pakai benda-benda macam ni. Siapa yang macam extreme tu semua, Ija galakkan korang pakai cover phone jenis yang macam ni. Sebab yang ni cover phone dia lebih more to protection tau. Sebab dia nampak tu ada kain. Lepas tu belakang dia ni tebal. Dia bukan jenis yang macam cikai-cikai macam ni, tak. Sebab kadang-kadang ni orang pakai cover phone bukan macam nak protect phone sangat pun. Macam nak cute-cute je, macam nak nampak comel. Sebab bila nampak macam ni je, macam orang macam mana cakap, nampak macam plain sangat, nampak macam terlalu biasa. So tu sebab dah dulu pakai cover phone yang cute-cute. Okay, so next cover phone 2 ni, Ija terbeli design yang hampir sama sebenarnya. So Ija tunjuk kat korang dua-dua terus. Sebab Ija takut korang confuse, korang ingat benda yang sama. Nampak tu design dia hampir sama bukan? Ija pun tak tahulah kenapa. Tapi yang ni Ija tak sarankan korang untuk beli. Sebab memang benda ni cute. Memang Ija akui lah design ni sangat-sangat cute. Tapi korang tengok Ija ketuk benda ni. Dengar tak? Dia macam keras gila weh. Kalau korang pakai kan. Tawa. Ija beli tapi Ija tak pernah pakai lagi sebab macam kartun sangat. Dua ni kalau jatuh bukan phone je pecah. Kamu phone sekali pecah. Dia punya keras tu. Allah. Tapi yelah, kita beli benda murah. Ini tu bila pakai dia ada macam ni. Kat tepi-tepi tu. Nampak tak? Benda ni cute tapi dia terlalu keras and dia licin nak pegang. Memang licin gila. So benda ni je tak recommend kat korang untuk beli. Tapi sekali korang lah kalau korang nak beli antara dua ni. Ija akan letak je link dekat description box bawah. Kalau korang nak beli, belilah. Tapi untuk Ija je tak sarankan korang untuk beli yang ni. Sebab tak berbaloi. Kalau nak beli pun baik beli yang benda macam ni. Ni lagi better daripada yang ni. Sebab at least ni lembut tau. Yang ni keras gila weh. Memang macam plastik gila. Okay, so lastly cover phone ni Ija beli daripada kedai yang sama juga. Cover phone yang ni dia lembek. Nampak tu. Dia jenis macam transparent tu juga. Cuma dia bukan transparent. Bila pakai, jadilah macam ni. Dekat bawah ni dia ada lubang. So korang tak payah nak buka-buka semua untuk earphone semua kan. Sebab dia memang macam tu. Dia punya surface tak adalah terlalu licin. Tapi bolehlah. So nampak tu. So Ija akan letak link dekat description box bawah tau. Ulang suara, link dekat description box bawah. Jangan tanya dah. So sampai sini je video Ija untuk kali ni. Jangan lupa like, comment and subscribe. Jangan lupa komen kat bawah korang nak video apa lagi. Lepas ni I will try my best untuk buat. Bye. Korang boleh beli kat Shopee. Casing phone collection daripada Shopee. Okay, so ada macam mana cakap eh? Satu je. Okay, so yang ni Ija beli dekat mana eh? Dekat mall mana tu Ija beli. Thank you.